Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan hari ni Dan hari dua hari yang lepas sepatutnya Abang sampaikan dua cerita Tapi cerita yang pertama tu terlalu lah panjang sangat Jadi Abang kerat jadi satu je cerita pada dua hari yang lepas dan ceritanya hari ini abang nak sambung lagi. Jadi hari ini ada dua cerita. Betul-betul abang janji dua cerita. Insya Allah abang akan ceritakan. Jadi tanpa membuang masa. Sebelum kita mulakan cerita. Marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Semoga Allah panjangkan umur murah rezeki. Berikan kesihatan yang baik untuk kita semua. Dan permudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat. Dan sebelum kita mulakan cerita. Abang bukan sebelum. Abang akan mulakan cerita dengan A'udzubillahimmanasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Cerita kali ini berlaku pada 15 tahun yang lepas. Kalau dikira-kira lebih kurang 2007lah macam tu. Diceritakan kepada abang so oleh seorang budak perempuan namanya Laila. Ceritanya pada waktu tu dia masih baru lagi berhabis belajar dalam bidang ke kejururawatan, nurse lah, nurse, nurse. Jadi dia kata pada waktu tu dia baru habis belajar nurse, dapat pula kerja dekat satu hospital Sarawak, Hospital Selawasta dekat Sarawak atas ah, sebelah bang ini. Jadi dia kata dalam banyak-banyak pengalaman dia bekerja dekat hospital tu memang banyak semua pengalaman bagus-bagus tapi dalam banyak-banyak ada dua pengalaman yang betul-betul dia ingat sampailah sekarang. Kisahnya bermula pada tahun 2007 pada waktu tu dia waktu tu masih lagi bujang. Jadi dia kata jadi kebiasaan nurse kalau bujang muda lagi baru habis belajar memang selalu disuruh-suruh untuk buat overtime. Sebab kebanyakan nurse lain semuanya dah kahwin, dah ada komitmen keluarga. Tak menjadi masalah untuk Laila untuk buat part time. Sebab dia kata part time pun boleh dapat gaji juga. Nak jadi cerita pada satu malam, lebih kurang pukul 11.30 malam lah. Tiba-tiba dia didatangi. Unit kecemasan didatangi oleh seorang pesakit. Lupa abang nak beritahu pada waktu tu dia bertugas dekat unit kecemasan. Dia kata unit kecemasan didatangilah oleh seorang lelaki. Lelaki tu lebih kurang umur 40-an. Ha, Macam-macam abang lebih kurang lah dia kata. Dia kata lelaki tu datang mengadu sakit perut. Bila dia buat check-up, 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 rupanya lelaki tu ada gastrik. Jadi disebabkan dia ada gastrik, dia pun ditempatkan dekat dalam satu wad pemantauan. Sambil-sambil tu, nurse akan bagi ubat. Sebab nak pastikan uh, bahawa dia punya sakit perut tu berpunca sama ada daripada gastrik ataupun daripada serangan jantung. Salah satunya lah. Sebab itu pesakit tu tidak dibenarkan untuk balik. Dia kena duduk dekat wad pemantauan sementara waktu dalam beberapa jam lah. Kalau boleh dia kata sepanjang malam untuk dilihat, dipantau macam mana keadaan pesakit. Dan selepas dimasukkan ubat, pesakit tu diletakkan dekat wad pemantauan sepanjang malam tu memang dia duduk dekat situ je lah. Dekat wad pemantauan tu pula selalunya diorang tak nyalakan semua lampu Hanya dinyalakan sesetengah lampu sahaja Lampu mesti dinyalakan agak jauh daripada pesakit Supaya tidak mengganggu pesakit untuk berehat Itu juga yang terjadi pada malam tu Pesakit tu diletakkan dekat katal paling hujung sekali Dan seluruh wad gelap kecuali uh, lampu yang ada dekat kawasan laluan Maksudnya kawasan uh, depan wad jadi Laila dengan kawan-kawannya bila dah tengah malam macam tu diorang duduk dekat pantry untuk gilir-gilir waktu makan. Dan ada juga beberapa kawan dia yang duduk dekat kaunter, kaunter resepsionis. Takut-takut kalau ada pesakit yang masuk. Jadi dia kata sepanjang malam tu pesakit tu memang ditempatkan dekat dalam wad pemantauan. Cumanya, yang dia pelik pesakit tu dia berborak-borak dengan seseorang mula-mula kan lain-lain ingat dia berborak dengan telefon mungkin bercakap dengan bini dia ke apa ke tapi bila diperhatikan betul-betul dia tak bercakap dengan telefon dia bercakap seolah-olah bercakap seorang-seorang macam tak tahulah kenapa dia buat macam tu mungkin tekan perasaan ke atau untuk cara untuk menghilangkan sakit dia jadi lain-lain dengan kawan-kawan dia tak tegur lah mungkin juga dia ada masalah. Jadi sepanjang malam, selang satu jam, dia orang semua akan bergila-gila pergi melawat dekat pesakit tu. Untuk tengok keadaan pesakit tu. Tanya keadaan pesakit tu okey ke tidak. Dan benda tu berlanjutan sampailah pukul 6 pagi. Bila dah pukul 6 pagi, Laila pun datanglah jumpa pesakit tu. Nak tengok keadaan pesakit. Tengok keadaan pesakit semuanya okey. Jadi Laila beritahu yang pesakit tu bolehlah balik rumah. Dan pesakit tu sakit perutnya berpunca daripada dia punya gastrik. Jadi sewaktu pesakit tu buat pembayaran dekat kaunter, dia tanyalah dengan nurse-nurse yang ada dekat situ. Pukul 6 pagi masa tu. Dia tanya, saya nak tanyalah nurse, pesakit yang duduk dekat kata sebelah saya tu dah keluar ke? Semua senyap. Sebab semua nurse tahu yang ada dekat dalam buat pemantauan pada waktu tu adalah lelaki tu seorang. Tak ada orang lain. Jadi, belum sempat nurse-nurse lain menjawab, ada seorang nurse yang paling senior, terus jawab macam ni. Haa, dia dah keluar awal. Lebih kurang pukul 4, pukul 4 pagi, dia dah dicah dan dia, dia balik dah. Oh, dia kata, oh, kesiankan nurse dia, dia kata, orang tu cakap lah, kesiankan nurse, dia tu dah lah aksiden, rambutnya kusut masai, bajunya bertanah-tanah, tak dibersihkan, kesian saya tengok dia, banyak sepanjang malam tu saya berborak-borak lah dengan dia. Dia kata dia daripada tempat jauh, berjalan, bawa kereta, aksiden, lepas tu uh, datang dekat hospital tu untuk dapatkan rawatan, berborak-borak macam biasa. Waktu lelaki tu cerita, semua nurse yang ada dekat kaunter tu senyap tak cakap apa. Lepas habis-habis bayar, lelaki tu pun pergi. Ber pergilah aa, ke, ke kereta dia. Lepas lelaki tu pergi kat kereta dia, barulah nurse-nurse tu bercerita. Rupanya, selama ni memang makhluk berambut panjang, berbaju putih selalu ada dalam wad pemantauan. Ada yang nampak dia baring dekat dalam buat pemantauan. Ada yang nampak dia duduk tunggu lift dekat kawasan kecemasan. Ada juga orang yang pernah terserempak dekat dalam lift waktu tu. Ramai-ramai tiba-tiba ada seorang Makcik rokes berambut panjang macam tu. Dia tak tegur orang dia senyap. Sebenarnya, ramai yang dah pernah nampak bila Laila dengar cerita tu kecut perut dia sebab dia orang baru. Dia pula yang akan bertugas tiap tiap malam. Dia bujang memang tak boleh mengelak lah kalau dia minta untuk buat uh, overtime dia terpaksa redor. Dan bila dengar cerita macam ni, dia kecut perut jadinya. Tapi dia berdoa sangat-sangat. Janganlah ada lagi pengalaman-pengalaman pelik yang berkaitan dengan makcik rokes yang dia jumpa. Tapi Alhamdulillah, dia tak pernah dengar lagi, jumpa lagi dengan makcik rokes tu. Banyak dia dengar cerita. Orang nampak dia terbang, orang nampak dekat bilik air. Tapi dekat dalam bilik pemantauan lah dia punya pot selalu datang. Tapi rupanya Laila mengalami satu lagi peristiwa yang lebih kurang sama. Abang sambung ke bahagian yang kedua. Selang beberapa bulan Laila bekerja dekat situ, tak pernah lagi dia terserempak dengan makcik rokes yang selalu orang cakap-cakap tu. Tapi pada satu hari lebih kurang pukul 12 tengah malam, tiba-tiba dia mendapat panggilan daripada orang luar yang mengatakan dekat satu jambatan di Sarawak ada kemalangan teruk yang memang ada kematian. Jadi, Laila dengan tim yang bawa ambulans bergerak sama-sama. Dapat ke, apa panggilan kecemasan ni bergerak sama-sama. Pergi ke kawasan yang dimaksudkan. Dia kata dekat jambatan. Bila dah bergerak sampai dekat situ, dia selalunya lah kalau dekat dalam tempat kawasan kemalangan pukul 12.30 malam orang memang dah ramai Sebelum sempat polis atau ambulans sampai, orang dulu dah berkerumun. Tapi bila tengok daripada jauh, kata Laila, walaupun dia duduk dekat belakang, dia tengok daripada jauh, tak ada orang dekat kawasan uh, jambatan tu. Ini ada kemalangan ke tidak? Jadi, ambulans pun teruskan perjalanan mendekati kawasan yang dia maksudkan. Selepas dah sampai dekat situ, diorang pun turun. Nak cari ada tak bekas-bekas kemalangan. Tapi puas dia cari, tak jumpa pula bekas-bekas kemalangan. Semuanya okey je, memang tak nampak pun macam ada uh, orang kemalangan dekat situ. Cari punya cari, tiba-tiba daripada jauh dia orang nampak ada seorang kakak bawa payung bajunya merah, baju kebaya merah dia bawa payung kat jambatan tau. Tapi abang tak tahu jambatan yang mana kat Sarawak ni, tak beritahu secara jelas. Jadi yang si Laila ni pun mendekatilah kakak tu nak tanyalah dengan niatnya nak tanya kat mana ada tak kemalangan kat sini akak nampak ke tidak dia tak terfikir pada waktu tu waktu tu jam pukul 12.30 malam dah dekat-dekat pukul 1 bila dia nak mendekati je kakak tu tiba-tiba bahu dia disentuh oleh pemandu ambulan bila dia pandang dekat pemandu ambulan dia tanya bang kenapa bang abang tu kata jom balik eh tak saya nak tanya dengan kakak tu tapi bila dekat cakap macam tu, diorang pun berdua pandanglah kepada kakak tu. Kakak tu pegang payung, dia tak menghadap kepada diorang berdua. Dia menghadap ke tempat lain. Tapi belum sempat Laila dengan pemandu tu tanya soalan dekat kakak tu. Kakak tu terus gelap dan gelapnya bergema. Bergema dalam keadaan yang sangat sedih. Dia gelap mungkin gelap sedih lah. Abang nak tiru pun tak pandai. Tapi bila dengar macam tu dengan gemanya lain macam fahamlah dia, dia orang dan dia orang ni ber, so, satu tim ni dah kena scammer. Dah kena scam dengan makhluk alam sebelah. Cepat-cepat dia orang masuk dalam ambulans, baliklah ke hospital. Sampai dia ke hospital jadi cerita besar. Macam mana pengalaman dia orang ni kena scam dengan makhluk alam sebelah. Kakak berpayung berkebaya merah. Daripada kisah Laila kita beralih pula kepada kisah Azian yang berlaku lebih kurang 1980-an. Ah ha, hujung-hujung 80-an lah abang rasa. Pada waktu tu Azian masih lagi berumur 11 tahun. Dia ada seorang abang, abang dia umur tekatan 1, 14 tahun, eh 13 tahun, jaraknya 2 tahun. Dia ni dua beradik adalah anak askar. Tapi abang tak boleh nak bagi tahu kat mana kem askar ini terjadi kes ni terjadi. Dia terjadi dekat satu kem askar. Tapi abang tak boleh nak beritahu kem askar yang mana untuk mengelakkan daripada tersalah cerita atau tersfitnah. Azian cakap pada waktu tu dia berumur 11 tahun. Dia, oh lupa abang nak cakap. Dia ada abang, dia ada kakak. Kakak dia dah nama. abang dia form 1. Ha, ah, setahun, setahun, setahun. Tadi abang cakap dua, dua adik-beradik kan? Tiga adik-beradiknya. Bapak dia pula askar, mak dia pula suri rumah. Bapak dia memang selalu tak ada kat rumah sebab bapak dia memang selalu ada tugas. Pada waktu tu dia orang tinggal dekat uh, perumahan askar, perumahan kem askar. Dekat-dekat tu dekat kem tu ada banyak blok-blok perumahan. Dan blok-blok perumahan tu dinamakan berdasarkan kepada negeri. Dan dia duduk dekat blok perumahan Perlis. Uh, dek, abang tak beritahu negeri mana eh. Tapi boleh teka-teka eh. Dia kata, dia duduk dekat perumahan Perlis. Lebih kurang ada tujuh tingkat lah bangunannya. Dia kata, tak tinggi, tak ada lift. Semuanya naik turun tangga. Dia kata, ini cerita zaman dulu, 1980-an. Lepas tu dia pula, dia kata, sepanjang dia duduk dekat situ, dia akan mengaji dekat dengan seorang sepasang suami isteri yang pun juga tentera mengajar-mengajar anak-anak tentera. Dan dia berdua Zaki bin ini, tempat mengaji ini terletak di Blok Johor. Yang mana Blok Johor dengan Blok Perlis bertentangan. Cumanya rumah Azian terletak di tingkat 3 Blok Perlis. Dan rumah mengaji itu terletak di tingkat 1 Blok Johor. Tak jauh sebenarnya dekat aja. Jadi dia kata tiap-tiap malam selepas maghrib diorang orang bertiga beradik ni akan pergilah mengaji. Tak ada masalah sebelum-sebelum ni. Sampailah satu hari. Tangki air yang terletak di belakang blok perlis dirobohkan. Dan sejak daripada tu ramai orang nampak benda pelik-pelik. Terutama di kawasan tapak tangki air tersebut. Nak jadi cerita pada satu hari, dia orang bertiga ni pergilah mengaji. Dan menjadi kebiasaan, budak-budak yang pandai mengaji akan diajar terlebih dahulu bagi cepat habis. Dan budak-budak yang masih lagi merangkak-rangkak akan belajar kemudian. Pada hari kejadian, Azian ni pula baru pada waktu tu umur 11 tahun, dia masih lagi belajar merangkak-rangkak lagi. Jadi dia kena mengaji yang terlewat-terlewat lah yang belakang-belakang. Bila sampai-sampai abang dia mengaji dulu. Lepas tu kakak dia mengaji dulu. Selalunya bila dah habis kakak dengan abang dia mengaji, kakak dengan abang dia pun balik rumah. Buat tak tahu je tinggallah dia seorang-seorang mengaji kat situ. Tapi nak jadi cerita pada satu hari tu. Bila dah sampai kat tempat mengaji, macam biasa abang dia mengaji dulu. Lepas tu disusuli oleh akak dia. Selalunya, selepas akak dia habis mengaji, akak dia akan tunggu azian supaya Azian habis mengaji, dia orang akan balik sama-sama. Tapi waktu hari kejadian, kakak dia pula sakit perut. Jadi kakak dia kata, Dik, kalau akak balik dululah, akak nak memerut ni, dah tak tahan tadi. Lah, Bila Azian dengar macam tu, kacut perut terus dia. Sebab dia lagi belum mengaji lagi ni. Dia belum mengaji lagi. Giliran dia belum sampai lagi. Lepas tu dia cakap dengan kakak -kak dia, kakak janganlah balik dulu kak. Tunggulah saya. Tak berani adik ya, nak balik seorang-seorang. Lepas tu dalam keadaan gelap pula. Lah tu akak dia cakap ala, akak dah tak tahan ni. Lagipun jaga rumah kita dekat aja bukannya jauh sangat. Lepas akak habis dah buang-buang semua daripada tingkat tiga tak boleh nampak kau dekat tingkat satu. Blok bertentangan. Jadi bila dia dengar macam tu dia pun rasa gundah gulana lah Azian kata. Takut nak balik malam-malam. Dalam keadaan takut-takut tu cikgu ngaji dia marah. Alah apa nak takut pula. Jarak blok ni sekang-kang kera je. Kalau engkau balik nanti ustazah boleh tengok engkau naik sampai ke tingkat tiga. Jangan risau. Dah dah. Kakak pergi balik. Pergi buang air dulu. Jadi tinggallah Azian dekat rumah mengaji dengan kawan-kawan dia lain yang masih lagi belum mengaji. Belum sampai giliran. Jadi dia pun ha bila sampai giliran dia habis mengaji lebih kurang pukul 9.30 malam. Pada waktu tu dia kata memang sangat sunyi. Tak tahu kenapa malam tu sunyi sangat. Jadi bila dah habis mengaji dia pun peluk al-Quran dia pun berlari daripada blok Johor ke rumah dia yang terletak dekat blok Perlis. Bila dia melalui kawasan tapak uh, tangki yang dah roboh tu, dia terberhenti sebab dia nampak ada bunga api dekat tengah-tengah tapak tangki yang roboh tu. Dalam hati dia, eh ini belum ngaya lagi. Siapa pula yang pasang bunga api? Jadi dia tengoklah bunga api tu. Dia kata macam berbola api. Dan benda tu macam mengeluarkan uh, percikkan, -percikkan api. Dia agak mengriah lah. Nampak macam orang bunga bain bunga api. Jadi dia tunggu lah nak tengok siapa pula yang main bunga api. Besar pula bunga apinya. Dan lama kelamaan. Bunga api yang nampak macam bunga api tu berbola tu. Semakin lama semakin mendekati azian. Bila dah jaraknya lebih kurang 5 meter, barulah Azian terfikir. Mana ada orang main bunga api pada waktu sekarang? Kalaupun sekarang ni bu adalah bunga api orang jual dan main, mustahil dia main dekat kawasan sorang-sorang tengah malam. Jadi Azian tak tahu apa yang dia nampak, dia terus berlari naik tangga sampai dekat rumah dengan tercungap-cungap Abang dia tanya, kau kenapa tu cungap-cungap? Dia pun cerita dekat abang dia. Abang dia gelak-gelak. Abang dia cakap, ah engkau tu banyak berangan. Jadi dia tak puas hati dia cerita dengan mak dia. Tapi mak dia dengar apa yang dia cerita pada mula sampai habis. Mak dia cakap, itu makhluk Allah. Kita tak boleh nak takut dengan dia sebab dia pun makhluk Allah kita adalah makhluk Allah. Jadi biarkan dia hidup dengan dihidup dia kita dengan hidup kita. Lain kali kalau nampak benda tu baca subhanallah lari balik rumah. Mak dia ajar macam tu. Jadi sebenarnya sepanjang dia nampak makhluk tu, mak dia tak jelaskan dengan tepat apa benda tu sampailah dekat sekolah dia tanya dengan kawan-kawan dia tanya dengan cikgu baru lah dia tahu tu sebenarnya adalah Haa, -ha. Abang tak boleh nak sebut sekarang ni pukul 1.43 pagi. Tahu kan? benda yang ber ber bercahaya-cahaya macam bunga api dia berbola-bola api tu. Kalau orang-orang uh, Sarawak memang banyak benda-benda tu. Tapi Abang tak boleh nak sebut sebab seolah-olah memanggil. Takut juga benar sekali Abang sebut dia tiga kali datang weh tapi membok-bok berani jelah dan kita bu jangan buat berani nak minta tolong siapa bini tak ada. Jadi dia kata bila dapat uh, pesanan dengan mak dia macam tu lain kali dia kalau apa-apa pun terjadi dia akan minta kakak dia tunggu jangan balik dulu. Uh, jadi benda tu juga menjadi ubat kepada kakak dia untuk tunggu adik dia selepas-lepas peristiwa tu. Satu hari bapak dia pergi operasi. Jadi dekat rumah tu tinggal lah mak dia, Azian, uh, kakak dia dengan abang dia. Lupa abang nak beritahu rumah tu ada dua bilik. Satu bilik mak dia, satu bilik dia orang tiga beradik. Dekat dalam bilik tiga, dia orang tiga beradik tu ada dua katil. Satu katil queen, satu lagi katil single. Katil single tu abang dia duduk. Katil queen tu Azian tidur dengan kakak dia. Okay. Ceritanya pada satu hari, bapak dia pergi operasi tadi, jadi dekat TV adalah cerita best, cerita hantu lompat-lompat, hantu Cina tu kan. Itu memang favorite abang daripada kecil tengok cerita-cerita macam tu. Sebab dia tak seram, dia kelakar. Jadi dia kata, tayangan bermula pukul 9 malam. Pada malam tu, abang dia pergi rumah kawan yang berada dekat blok yang sama, tapi lepak-lepak uh, dengan budak-budak bujang lah. Dengan lepak dengan budak-budak bujang. -budak -budak. Tinggallah mak dia waktu tu tengah tidur. Tidurkan adik dia, dia baru dapat adik. Adik yang keempat. Jadi tinggallah dia dengan kakak dia tengok TV start daripada pukul 9 malam. Menjejaklah sampai pukul 10. Seronoklah dia kata tengok cerita hantu lompat-lompat tu. Waktu pukul 10 tu memang dia ingat betul sebab pada hari kejadian dia memang tengok jam. Tengah-tengah dia tengok TV dengan kakak dia. Tiba-tiba dia perasan ada orang melintas sebelah dia. Dia ingatkan mula-mula mak dia. Dia tengok pintu bilik. Pintu bilik tertutup. Dia diam je. Selepas tu, kakak dia pula tegur dia. Dik, kau perasan tak ada orang melintas kat kita tadi? Lepas tu Azian nak sedapkan hati, dia cakap, mungkin mak kot, kita tak perasan mak melintas kat belakang kita. Akak dia cakap, bukan mak akak perasan lelaki yang melintas. Ah, tak apalah, kita diam-diam aje lah, kita tengok TV. Tiba-tiba dia orang dengar dekat bahagian dapur, macam ada orang alihkan mangkuk. Jadi pada waktu tu kakak dia panggil lah, Mak, Mak kat dapur ke? Tak ada siapa-siapa menjawab. Jadi Azian pun bangun buka pintu bilik mak dia. Mak dia ada dalam bilik. Siapa pula dekat dapur. Dapur tu pula bukanlah jauh sangat dengan TV, dengan kawasan TV. Dekat dia sebelah je. Tapi nak kata angin mustahil sebab bunyi periuk belaga tu adalah periuk-periuk yang berat. Okay. Jadi, disebabkan tu tak sempat nak habiskan cerita seram tu, dua beradik ni pun masuklah kat dalam bilik tidur. Terus tidur, dia kata. Jadi, bila dah, dah, dah tarik selimut tidur tu, tak perasan apalah, terus tidur. Lebih kurang, tiba-tiba dia kata, entah pukul berapa, tiba-tiba dia rasa macam ada orang ketuk dekat bawah katil dia katil dia pula adalah katil queen. Lepas tu dia dialas dengan papan plywood. Daripada bawah katil dia dengar macam ada orang ketuk. Tok, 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 tok. Kuat. Dia kata bukan seluk. Kuat. Memang terasa bergegar. Jadi, dia dah ketakutan. Azian dia dah ketakutan. Dia paling, dia tengok kakak dia mata dah besar. Dengan kata lain, kakak dia dah tersedar dulu. Dia tanya dengan kakak dia. Kakak-kakak dengar tak ada orang ketuk bawah katil kita. Dia berbisik-bisik ni. Dia kata dengar. Akak dengar ada orang ketuk. Senyap aja. Lepas tu, Azian cakap, mungkin abang kot. Abang dah balik kot. Jadi, dia orang pun tarik selimut. Tadi dah selubung dah ni, sampai ke kepala. Tarik selimut, tengok abang dia tengah tidur. Jadi, dengan kata lain, siapa yang bawa katil? Dia orang tak berani nak cakap apa-apa. Tapi, ketukan tu makin lama makin kuat sampai bergegar. Jadi kakak dia tiba-tiba kakak dia bangun, tarik tangan Azian pergi dekat bilik mak dia, buka pintu bilik mak dia, cakap dengan mak dia, mak nak tidur kat sini. Mak dia pun tahu anak dia dalam keadaan ketakutan. Mak dia cakap, tak apa, tak apa, tidur dekat sini. Tidur dekat sebelah mak dia kata. Tapi jangan sampai baby terbangun. Jadi, dia orang berdua ni tidur. Lepas tu, mak dia tanya, abang mana? Abang ada dekat tidur dekat bilik, dia kata. Lepas tu, selama 2 minit, abang dia datang. Abang dia tanya, kenapa korang lari daripada bilik? Lepas tu dia orang cerita, bang dekat bilik tu ada gangguan, bang kita orang tak berani nak tidur dekat bilik tu. Abang dia marah gila. Abang dia cakap, penakutlah korang ni. Itu pun takut. Jadi abang dia pun balik dekat bilik dia semula dan tidur. Jadi dia orang ni tidur dekat dalam bilik mak dia, ada mak dia, ada baby, ada azian dan ada kakak dia. Tengah-tengah sedap tidur, tak tahu pukul buah apa. Tiba-tiba dengar pintu bilik mak dia kena rempuk. Rupanya abang dia dah terbangun. Abang dia dengan muka pucat lesi. Abang dia pun berdiri kat sebelah katil mak dia. Mak dia cakap tak apa, tak apa. Tidur dekat lantai. Tidur dekat bilik mak. Tutup pintu. Dia kata. Jadi, abang dia pun tutup pintu dan tidur dekat sebelah mak dia. Tak cerita apa-apa. Sampailah besok pagi barulah abang dia cerita sebenarnya apa yang abang dia alami. Abang dia cakap waktu setengah-tengah sedap-sedap abang dia tidur. Tiba-tiba abang dia terdengar ada orang ketuk tingkap. Waktu tu abang dia ingat bunyi cicak. Rumah dia orang kat tengah tiga eh. Ni mula ingat cicak. Jadi abang dia buat bodoh je lah. Tapi ketukkan tingkap tu makin lama makin kuat. Tok macam memang betul-betul memang ada orang ketuk. Jadi abang ni pun bangunlah duduk tepi katil nak pastikan cicak mana yang besar sangat dekat tingkap tu bunyi ketukkan tu lain macam bunyinya. Bila abang dia duduk tepi katil membelakangkan tingkap dan abang dia pun palingkan badan tengok ke arah tingkap apa sebenarnya yang mengetuk-ngetuk tu. Yang abang dia nampak adalah sepasang tangan tengah mengetuk tingkap. Pada waktu tu abang dia tak fikir panjang terus berlari dekat bilik mak dia. Sebabnya bilik rumah dia orang ni berada dekat tingkat tiga. Memang tak ada kekisi-kekisi kat tepi rumah untuk orang panjat. Memang tak ada. Jadi tangan yang abang dia nampak tu adalah tangan sesuatu yang abang dia pun tak tahu tangan apa. Itu pasal lah malam tu dia tidur dekat bilik mak dia. Jadi bila dengar macam tu, pada hari tu dia orang dapat ilmu baru mak dia ajar macam mana untuk melindungi diri sendiri baca selawat nabi setiap kali takut mak dia kata baca selawat nabi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad baca selawat Nabi. Jadi sejak daripada tu dia cakap Azian kata kalau apa-apa dalam keadaan pun dia akan baca selawat Nabi sebab dia yakin dengan selawat Nabi tu Allah akan melindungi dia berkat daripada selawat Nabi tu. Alhamdulillah itu adalah ilmu yang dia dapat. Tapi peristiwa dua peristiwa yang dia alami ni sepanjang dia duduk dekat kem tentera tu memang dia tak akan lupakan sampai bila-bila. Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang Abang sampaikan hari ini. Ha, lega. Hari ini Abang dapat sampaikan, tunaikan hasrat, sampaikan dua cerita. Terima kasih sangat-sangat. Semoga ceritanya menjadi iktibar dan pengajaran. Dan terima kasih juga pada yang membeli sambal lara dan perapan sate. Nanti dekat-dekat bulan puasa nanti Abang nak buat promosi sambal lara. Ha, promosi macam hari tu. Jadi bolehlah gunakan sambal lara tu. Makan-makan sahur, makan-makan buka. Mana-mana yang tak sempat masak, nak ayam masak merah boleh gunakan sambal lara tu nak masak sotong masak sambal boleh gunakan sambal lara tu harganya berpatutan tidaklah terlalu mahal jadi bolehlah membantu membantu niatnya bolehlah membantu dalam mempercepatkan proses masakan nanti abang akan buatkan promosi terima kasih sekali lagi sudah dengarkan cerita abang hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh